sayang. Nak, nak selfie ni. Ya, ya, cepatlah sikit lah. Haulah-haulah kau tak... Ya. Hmm, okay. Sikit. Lah, tapi tak glamour lah ya. Tu terus aku. Ya, okey, saya cepat okey sekarang trend lah. Tak nak, bisa nak yang baju pinggir glamour dah bag LV pun bagai. Kalau lepas tu kau pakai tudung tak glamour. Cepat tu kau pari lah. Cepat sikit boleh tak cepat sikit? Ya. Tu dah tarung lagi. Ya ni je lah yang ada semua tudung sini sekarang. Mari. Ya Allah, tak tudung lain dah. Tudung ni je yang ada. Ya kau apa pula ialah kau tak ada tudung lain dulu pada pagi. Ni je lah kau cantik dah kau. Aduh, tolonglah, tolonglah. Lah pala nak kasi selfie ni. Kita ini memang tak tak memang. Masalahnya aku ni pakai gaya tak macam tu. Macam ni. Pakailah, biar dia boleh tudung mahal, panggil pakai tudung mahal. Peliklah aku tengok orang perempuan sekarang ni tak apa turun tudung, tak mana-mana dia beli.